Halo semua, selamat datang ke CKM Malaysia. Saya host anda hari ini, Cheng Ho. Hari ini kita nak tengok alert kita, pH alert dengan ammonia alert ni. Okay, dalam aquarium kita ada banyak parameter yang kita pernah take care of. Tapi yang paling penting ialah pH dengan ammonia. Sebab kedua-dua ni boleh menyebabkan ikan tu mati kalau parameternya lari sikit je. Jadi, ia adalah sangat penting untuk kita dapat monitor pH dengan ammonia ikan kita ni. Alert series kita ni special didesain supaya senang diguna, sentiasa bagi reading dan accurate result dia. Tak seperti banyak produk measure pH dengan ammonia lain, dia tak perlu calibration, tak perlu campur bahan kimia ni itu. Yang cuma kamu letak ialah lekat dua-dua ni dalam aquarium anda dengan suction card diberi je. Itu je. Selepas beberapa minit kamu boleh lihat kondisi air aquarium anda. Cuma satu je yang perlu anda buat sebagai maintenance je, sebab bila alert kita dalam air dah lama, mungkin dia akan tumbuh lumut. Yang perlu anda buat ialah bersihkannya dengan mungkin kain, apa-apa bahan membersih yang lembut supaya tak damage indicator tu. Kalau ammonia atau pH anda tak betul, ada banyak simptom dia yang serupa macam kena penyakit ikan, seperti susah bernafas ataupun feed rot ke macam tu. Tapi sebenarnya bukan kena jangkitan. Sebenarnya ialah mungkin aquarium anda ada ammonia yang tinggi ataupun pH yang tidak sesuai dengan ikan anda. Ataupun mungkin pH shock juga. So, pertama kali kita lihat ammonia alert kita ni. Ammonia alert ni sangat special. Okay. So, dalam market tu, kesemua tester untuk ammonia adalah di mana dia measure total ammonia. Total ammonia bermaksud dia measure free ammonia dengan ionized ammonia. Ionized ammonia biasanya tidak bertoksik, kecuali kalau dia tinggi sangat je. Tapi, free ammonia tu sangat bertoksik, walaupun dalam kuantiti yang sikit, di mana walaupun air itu nampak bersih, mungkin dia dah jadi toxic dah sebab ada free ammonia. Sebab itu penting kita boleh measure free ammonia. Ammonia alert ni, dia cuma measure free ammonia je. Dia tak measure total ammonia. So, kalau air anda ada ionized ammonia yang tinggi, indikator ni takkan tunjuk. Dia hanya tunjuk free ammonia supaya anda tahu berapa bahaya ikan anda tu dalam aquarium anda tu. Ammonia alert kita ni boleh measure free ammonia yang serendah 0.05 mg per liter ataupun ppm. So, anda cuba perlu lihat indikator yang kat tengah ni bila dia tukar colour. Biasanya kalau dia safe untuk ikan, ada warna kuning. Semakin biru dia jadi, semakin bahaya ikan anda. Mungkin kena toxic free ammonia. So, kalau katakan ammonia anda tinggi, anda ada beberapa option. Satu adalah anda boleh guna M-Guard, CKM M-Guard kita untuk temporarily lock ammonia itu dalam state yang tak bertoksik. Ataupun CKM Prime kita safe juga mempunyai fungsi yang sama, tapi anda mungkin kena dos lebih tinggi untuk dia berfungsi. So, ubat ni boleh lock ammonia, free ammonia yang toksik tu dalam kondisi yang tak bertoksik selama 48 jam. Dalam masa tu, anda ada beberapa option. Satu ialah anda boleh boost biobacteria anda, filter tu. Anda boleh guna CKM Stability untuk boostkannya. Ataupun kalau tidak sempat, anda boleh temporary guna CKM Zeolite, di mana ia akan serap ammonia terus ke dalam zeolite tu. Lepas zeolite tu penuh menyap, anda boleh tukar pack baru sehingga bacteria dalam biomedia anda stable balik. Tak ada ammonia. So, anda boleh stop guna Zeolite ataupun Prime ataupun M-Guard. Bila indikator tu warnanya mula jadi pudar dan sukar dibaca, anda perlu tukar set yang barulah. Jangka hayat ammonia alert kita ni lebih kurang setahun, tapi depends pH air anda tu. Semakin acidic air anda tu, semakin pendek jangka hayatnya. So, kita juga tidak galakkan anda guna ammonia alert ni dalam pH yang lebih rendah daripada 6.
Itu bawa kita ke pH alert kita pula lah. So pH alert kita boleh indicate pH dalam lingkungan 5.4 sampai 8.0. Tetapi alert kita ni boleh diguna dalam air tawar je. Apabila pertama kali anda letak alert ni dalam air, masa dia kering, ia makan masa panjang sikit untuk measure pH tu, lebih kurang 30 minit. Akan tapi bila ia dah rendam dalam 30 minit tu, ia cuma perlu 10 minit untuk ubah ke pH yang ada dalam air tu. So, ia akan react lebih cepat bila dia dah basah. pH ni sangat penting untuk semua orang yang jaga ikan lah. Sebab different species punya ikan mempunyai requirement pH yang lain. Katakan mungkin arwana, mungkin dia kepada slightly acidic ataupun neutral. Katakan pula mungkin angelfish, dia lebih suka yang acidic sikit punya air. Guppy pula mungkin neutral, goldfish juga mungkin neutral. So ia sangat penting kita tahu pH air kita tu. Satu lagi juga ikan juga mungkin akan pH shock juga. pH shocknya bermakna kalau ikan anda air tu pH dia tiba-tiba bertukar banyak, mungkin lebih daripada 0.5 ataupun 1 degree pH. Ikan tu akan pH shock, simptom dia lebih kurang sama dengan bila ikan tu diletak dalam pH yang tidak sesuai untuk dia. So bila adjust pH, anda kena adjust slowly. Anda boleh guna pH adjuster C-Chem kita seperti neutral regulator, acid buffer, alkaline buffer, aroma buffer ataupun discus buffer. So pH alert ni kita ni boleh tahan selama 3 sampai 6 bulan depending pH air tu. Semakin acidic air tu, semakin pendek jangka hayat pH alert kita. Dan seperti ammonia alert juga, bila indikator tengah tu warnanya dah pudar, itu masanya anda perlu replace yang baru. Ammonia alert dengan pH alert kita datang dalam beberapa packing. Ada yang individual ammonia alert je, pH alert je, ataupun ada alert combo di mana ada pH dengan ammonia alert datang sekali. Anda jimat banyak duit dengan guna ni. Satu lagi yang paling jimat ialah kita punya 1-year alert combo. So, apa line 1-year ni dengan combo yang biasa? So, anda tahu tadi saya dah cakap yang pH tu dia punya jangka hayat cuma paling banyak setengah tahun je. Manakala ammonia tu adalah setahun. Ha, tapi dalam pack ni ada replacement sensor dalam tu. Oh, kalau pH alert tu sensornya dah pudar color, anda boleh cabutkan sensor lama tu, lepas tu replace dengan sensor yang baru. Okay, itu je untuk hari ini. Ada apa-apa soalan, anda boleh komen kat bawah ataupun PM kita kat Facebook, Instagram, Twitter. Ingat like dengan subscribe. I love you. Bye.